Ustaz Zurami sebenarnya bukanlah orang luar daripada Q&A. Beliau juga merupakan editor eksekutif Q&A dan memang sangat relevan lah Ustaz Zurami bersama kita pada pagi hari ini. Dan mungkin kalau saya nak terus kepada persoalan berkenaan dengan majalah Q&A, mungkin Ustaz boleh ceritakan sedikit kenapa Q&A, apa sebenarnya Q, apa sebenarnya A yang ingin diketengahkan oleh majalah terbaru kita ini. Silakan Ustaz. Namakan dia sebagai Q&A, merujuk kepada question and answer, ya, kepada soal dan jawab, dan soal dan jawab berkaitan dengan ilmu, tarbiyah dan motivasi. Jadi apa saja soal jawab, ya, tentang ilmu, apa saja soal jawab tentang tarbiyah, apa saja soal jawab tentang motivasi, insya-Allah kita akan kongsikan kepada para pembaca sebagai panduan yang kita harap sebenarnya menjadi satu panduan yang paling dekat dengan apa yang masyarakat ingin tahu dalam menyelesaikan satu-satu persoalan. Ya, manusia mencari jawapan, maka tampil majalah ini sebagai merungkai persoalan. Ya, jadi sebab itu sebenarnya sehinggalah insya-Allah nanti kita akan buat bank soalan, ya, apa saja soalan daripada masyarakat kita akan kumpulkan dan kemudian untuk kita rungkaikan dia. Dan kerana apabila kita telah merungkai persoalan, maka natijahnya adalah membetulkan amalan-amalan kita. Maka kita rungkaikan dalam Q&A dengan natijah akhirnya adalah, dengan natijah pertengahannya adalah untuk membetulkan amalan kita, agar amalan kita itu lurus dan benar, bertepatan dengan Quran dan As-Sunnah. Bagaimana nak mengenengahkan kadang-kadang satu persoalan itu berat, tetapi diringankan dalam bentuk soal dan jawab dalam bahasa yang kita semua boleh fahami. Tetapi sebenarnya ada perkara lain yang bukan membetulkan amalan tetapi membetul pemikiran. Yang membetul pemikiran dia adalah persoalan, bukan soalan. Ya, setengah soalan orang tanya, oh ini bukan soalan, ini dah jadi persoalan. Sebab persoalan dia lebih besar, sebab dia adalah mencakupi soal paradigm, bagaimana orang berfikir. Jadi sebab itu dalam Islam sebenarnya bukan sekadar dia membetulkan cara amalan, tetapi sebelum membetulkan cara amalan, dia membetulkan terlebih dahulu persoalan, bagaimana cara berfikir. Bila sebut persoalan, dia ada lebih besar lagi. Dia mencakupi persoalan disiplin ilmu. Jadi ada orang kata, apa perlu ada mazhab? Secara logik kita kata bahawa benda itu ada dalam ilmu Islam. Sebab kalau tak ada dalam ilmu Islam, masakan dia telah ada sejak 1100 tahun yang lampau, didisiplinkan dia. Kalau kita tak baca, kita manusia yang paling rugi. Jadi sebab itu kita tak nak benda itu berlaku, dan kita tak nak orang membeli kertas tetapi orang mengabstrak ilmu yang ada dalamnya. Bagaimana caranya? Dengan penampilan yang mudah dipahami. Jadi itulah insya-Allah kaedah yang kita kemukakan dalam Q&A.